kita akan clear dulu, okey? Tak berkilat lagi ni. So, sekarang ni masuk part kedua untuk kita masuk dia epoxy primer. Nak tutup balik merah ni. Kalau lepas aku tutup dengan epoxy primer ni masih ada lagi dent, aku terpaksa tutup lagi lah. So aku akan pakai macam ni sebabnya aku punya mask tak sampai lagi. Nanti aku akan sampai punya mask 3M. So sekejap lagi kita akan sambung cat body untuk kali kedua, epoxy primer, nak tutup balik color merah, okey? Sekarang kita masuk part untuk kepala pula. Hai, kita masuk untuk color base coat warna kuning hari ni. Kita akan masuk color kuning. Selepas kita gosok semua, kita kena buang habuk sebab body ni selama seminggu aku biar. So kita kena sembuh angin dulu. Kemudian untuk cat dia easy. Kita kena ada, aku nak buat color pearl. Pearl macam mana? Kalau kau tengok dekat color aku beli tu, dia ada warna bling bling. Okey, ini adalah solid yellow tanpa kilat, hanya solid yellow. Okey, kemudian kita kena sembuh solid yellow dulu. Settle solid yellow, baru kita masuk pearl. Baru dia ada kilat dia, okay? That's why kita kena ada dua warna untuk dapatkan colour pearl. Warna dia ada pearl. Pearl duduk kat sini. Pearl tidak boleh campurkan dalam solid warna. Okay, so sambung. Layan time slap.
So barang-barang dah siap sembur. Magat ni plastik, kita sembur sama je. Warna base coat dulu, yellow. Ini chassis. Almost 3 hours aku hadap semua benda ni. Fork, siam, tank, handle, kepala. Dia kepala dengan handle dia sekali. Yes. Warna kuning, dia tak masuk pearl lagi. Mungkin esok aku akan masuk pearl. Ni tapak seat, cushion, cover fork, dada. Ni cover box kiri dan kanan. Kepala bawah. Yes. Almost done. Okay, untuk colour pearl aku dah siap sembur dah. Tapi tak ada siap sembur semua. Ni colour pearl. Dia nampak dia kuning sebab dia ada pearl yellow lagi. Kalau kita letak pearl saja, body ni akan jadi putih. So kalau nak tengok pearl dia, nampak dia ada putih-putih sikit berbanding dengan before. Nampak dia ada bling, dia putih. Tak apalah, nanti aku pakai DSLR untuk lebih detailkan lagi chassis ni, okey? Nampak dia ada putih-putih dia, pearl dia. Dia berbeza dah dengan magat ni. Magat ni tak nampak lagi putih-putih. Sebabnya kita tak insert lagi dia punya pearl. Ni beza dia. Nampak tak beza? Bila ada pearl, dia cerah sikit. Okay. Ni aku dah insert warna putih pearl layer pertama. So aku kena sembur semua yang ada warna kuning. Layan time slack. Habuk daripada colour before lah. Kelak dia pakai kain. Dia ada kain sendiri dia, tag cloth tu aku tak pakai sebab ni cat ni okey. Kalau macam warna metalik, simple metalik tu kena pakai tag cloth. So aku just lap je. Habuk lah, tarik tebu. Mana datang ni merah ni? Just lap je. So kita boleh apply colour pearl lah. Drop it like that. Ada ruginya klik tombol subscribe guys.